Yang berhormat Datuk Seri Tiong King Sing Bintulu. Terima kasih Tan Sri yang dipertua soalan saya nombor tiga. Terima kasih Tan Sri yang dipertua. Sebelum saya menjawab soalan ini saya nak ucapkan tanya lah kepada YB Bintulu. Kerana selama empat penggal dah eh, dia di parlimen sejak tahun 1999. Nampaknya Bintulu makin lama makin ...rancak perkembangan ekonominya. Dan uh, sekarang ini sudah hampir-hampir uh, menandingi bandar-bandar utama lain di Sarawak seperti Kuching, Sibu, Miri dan sebagainya. Dan sudah tentu apabila perkembangan ekonomi itu baik, maka gejala-gejala uh, yang tidak sihat juga akan meningkat. Kerana di mana ada wang, di situlah ada segala-galanya yang apa ini, baik atau buruk. Jadi di kawasan Mintudu ni pihak KDN memang memahami masalah yang dihadapi oleh wakil rakyat seperti Pintulu yang uh, melihat uh, mengenai perkembangan aktiviti-aktiviti yang kurang sihat yang berlaku di kawasan Mintulu. Jadi soalan yang dikemukakan oleh Mintulu ini sebenarnya telah diambil tindakan oleh pihak KDN. Kita menumpukan... Belum <tik> Kita menumpukan aktiviti uh, polis, ya, uh, terutama dalam menandingi masalah dadah ini, kepada serbuan-serbuan, uh, kepada tempat-tempat tertentu, sarang penagih, pusat hiburan. Nah, ini merupakan satu uh, perkembangan yang uh, pesat di kawasan Mintulu, pusat hiburan yang makin bercambah tapi juga membawa gejala penggunaan, gejala penggunaan dadah ya, di sana dan juga aktiviti untuk mengekang aktiviti, untuk mengekang kegiatan pengedar. Jadi secara spesifiknya uh, untuk membentras soalan uh, masalah dadah dari segi pengedaran, penyalahgunaan dan penagihan dadah di kawasan Mintulu, PDRM telah merancang dan melaksanakan tindakan seperti berikut. Iaitu mempertingkatkan hubungan kerjasama di antara agensi penguatkuasaan tempatan seperti PDRM, AADK, APMM dan pihak berkuasa tempatan dalam perkongsian maklumat risikan dan menjalankan operasi bersepadu. Kedua, PDRM juga mengumpulkan maklumat risikan untuk mengenal pasti pengedar-pengedar dadah dan seterusnya menjalankan tindakan penguasaan untuk mendakwa mereka di mahkamah serta mengambil tindakan pencegahan di bawah akta dadah berbahaya langkah-langkah pencegahan khas tahun 1985. PDRM juga mengadakan ops sarang dan ops tapis secara berkala di kawasan-kawasan sasaran untuk memperteras kegiatan penagihan dan penyalahgunaan dadah. Keempat, PDRM juga meningkatkan rondaan pencegahan jenayah oleh MPV di kawasan yang menjadi tumpuan kejadian jenayah dan rondaan oleh unit rondaan bermotosikal juga di kawasan perniagaan, kilang-kilang dan kawasan tumpuan ramai. Kelima, PDRM memantau aktiviti pengedaran, penyalahgunaan dan penagihan dadah di pesisir pantai mengenai ...melalui Pasukan Gerakan Marin PDRM. Keenam, PDRM juga mengadakan kempen kesedaran... ...kepada semua lapisan masyarakat melalui pameran, ceramah, forum, sidang media... ...untuk memberikan pendahan tren dan ancaman dadah yang terkini. Bagi menjawab soalan B dari Bintulu, PDRM uh, memang sedang meningkatkan keupayaan IP di Bintulu... ...kerana uh, PDRM sekarang ini sedang memohon peruntukan di bawah RMK11 untuk membina balai polis iaitu balai polis Samalaju dan kertas cadangan penjawatan mengikut kategori A sebanyak 159 penjawatan telah dipohon untuk kelulusan dan sekarang ini menunggu kelulusan dan uh, untuk sebagai langkah pencegahan sementara waktu pihak IPD juga telah menerima pemberian sementara daripada lembaga kemajuan Bintulu iaitu satu pondok polis Samalaju yang telah beroperasi sejak 21 Julai tahun 2012 jadi untuk meningkatkan lagi uh, keberkesanan pihak polis di kawasan Bintulu ini dicadangkan bahawa di IPD Bintulu ini jawatan Superintenden Polis yang ada sekarang ini dicadangkan bahawa pangkat ini akan naikkan kepada pangkat ACP, Assistant, Assistant Commissioner of Police. Jadi uh, seorang pegawai polis yang lebih senior akan ditempatkan di kawasan Bintulu, di IPD Bintulu ini dan juga di barai Samaraju yang telah di... Di, uh, dirikan juga cadangan Ketua Polis balai juga akan ditingkatkan kepada pangkat ASP iaitu Assistant Superintendent of Police Sekian terima kasih Bintulu Terima kasih Tuan Sri Yang Di-Pertua Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri Yang Berhormat Timbalan Menteri Terima kasih Tadi jawapan diberi begitu panjang dan bagi sokongan kepada kita kawasan Pintulu ini. Tan Sri yang dipertua, masalahnya sekarang rakyat tidak boleh diterima. Apa berlaku di kawasan. Dan juga tadi terima kasihlah yang berhormat Timbalan Menteri ada beritahu macam-macam tindakan akan diambil Masalah ini, jawapan ini memang daripada dulu kita pun dengar. Tapi rakyat kata ini memang jawapan memang nak selesai. Masalah. Tetapi bahawa tidak diselesai. Contoh tadi kata banyak tindakan kami tapi sekarang rakyat nampak berkeliling orang cuatada. dada. Semua rakyat boleh nampak, tetapi bahagian jaga dada ini tak boleh nampak. Tak boleh tahu di mana. Inilah jadi masalah. Satu masalah lagi, ada sekali tangkapan dia. Memang putih itu orang, pintu pun tahu itu orang cuatada. dada. Tetapi akhir sekali itu dada jadi tepung. Lepas. Rakyat tak boleh terima. Inilah saya nak tanya yang berhormat Timbalan Menteri macam mana kita boleh mengawal masalah begini macam mana kita boleh selesaikan ini tadi ini sekarang masalah tiap-tiap malam kalau pukul 4 lebih pukul 5 sudah mula jual berkeliling kata macam di taman dagang sana senang-senang orang boleh nampak orang pergi beli jadi isu ini tadi sentuh itu mau naik taraf ini sama laju saya pun ada beli sikit. Tadi diam berhormat timbalan menteri kata, sama laju mau tunggu kelulusan lagi rancangan Malaysia ke-11. Lulu kata rancangan Malaysia ke-10 sudah lulus. Sekarang tunggu lagi rancangan Malaysia ke-11. Saya pun keliru. Tak faham mana satu, mana. Inilah. Saya ucap terima kasih. Kata itu superintendent, itu daripada superintendent naik taraf pergi SCP Tapi saya sini mau tanya juga ada tambah anggota kah? Kalau itu dah naik taraf itu pala itu. Saya minta yang Perdana Menteri jawab, jangan kong kali kong eh. Jadi terima kasih. Susah betul Mintulu ni. Puji dia pasal perkembangan ekonomi yang baik di Mintulu pun dia masih tak tanya soalan. <laughs> uh, saya nak jawab soalan soalan yang B dulu ya. Uh, tadi saya telah menjawab di sini bahawa balai polis yang IPD yang patut dibina itu memang dimohon daripada RM10. Tapi kerana kekangan peruntukan di apa dilewatkan ke dan dimohon semula di RM11. Jadi kita menunggu keputusan uh, RM11 ya. Uh, dari segi pejabatan saya dah sebut tadi uh, kertas pejabatan telah dimasukkan. Ini balai maknanya kita tak menunggu balai itu dibina dulu, kita dah masukkan dulu permohonan untuk 159 pejabatan Uh, balai polis yang uh, baru ini. Jadi uh, yang penting mintulu kekuatan kekuatan uh, uh, ya yeah? itulah dia dalam 159 orang itulah yang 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 telah di apa yang telah di, yang telah dimohon di ni kita menunggu kelulusan tersebut. Jadi sebenarnya masalah uh, dadah di Bintulu ni dia rumit sikit kerana dia bukan melibatkan dadah yang berbentuk apa tradisional seperti ganja, candu dan sebagainya. Sekarang dan di kawasan Intulul ni dadah yang uh, yang dijual secara meluas ni dia sebenarnya dadah merupakan dadah yang di daripada kimia ya. Dan bentuk dadah kimia ni sentiasa berubah daripada tahun ke tahun kerana uh, dadah tersebut diolah untuk menjadi satu bahan yang dadah yang lebih kuat dan sebagainya. Dan ini juga menimbulkan masalah kepada pihak polis kerana pada tiap-tiap kali dadah yang baru di, di apa, dikeluarkan ini, ia memerlukan perubahan kepada perundangan dan sebagainya, memerlukan perubahan kepada keupayaan polis untuk menilai dadah tersebut dan ini, apa ini menambahkan masalah lagi kepada pihak, pihak polis untuk mendapatkan, mendapatkan uh, kejayaan apabila tindakan-tindakan uh, yang telah dibuat uh, telah menangkap orang tertentu. Jadi yang pentingnya mintuluh uh, segala tindakan yang telah seperti tadi sedang dijalankan bukan akan dibuat. Sedang dijalankan tapi menunggu uh, hasil yang boleh diterima oleh rakyat. Mengikut statistik kami pihak polis tangkapan jumlah tangkapan uh, dan juga rampasan dadah ya di kawasan Bintulu ni begitu rendah. Dalam bentuk kilogram saja. Bukan ratus kilogram, bentuk beberapa kilogram saja. Jadi iyalah, itu sebab saya kata tadi kekangan nak membuktikan bahawa rampasan tersebut adalah dadah, ini merupakan juga masalah yang dihadapi oleh di polis. Jadi sila berikan masa sikit untuk pihak polis. Kita sedang menumpukan apa ni perhatian kita pada Bintulu kerana Bintulu kita nak kami terus menjadi sebuah kawasan ekonomi yang lebih berjaya di kawasan negeri Sarawak. Terima kasih.